alat ni cukup praktikal, boleh tak guna alat dia, kita tekan saja dia punya ID, nombor pendaftaran kereta, kita akan dapat cat sama ada kereta tu ada berapa banyak saman atau tunduk, ada berapa banyak warren dia. Dan kalau kereta ada rekod jenayah sekalipun, kita boleh boleh dapat cat bahawa kereta tu ada kereta curi ataupun lain-lain jenayah.